Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala syafi'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlan. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma dina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa husna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi baraka wasallam. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Qala Allah Ta'ala fil Kitabil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Segala puji dan pujian hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Segala salam dan selawat ke hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasul utusan yang terakhir diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahul azim. Wa qala Allah taala fil Kitabil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sadaqallahul azim. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kaifa halukum? Apa kabar semua? Alhamdulillah. Kaifa halukum? Apa kabar? Dijawab nahnu bil khair walhamdulillah insyaallah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, ibu bapa yang dihormati sekalian, berada dalam jagaan Allah Subhanahu wa taala, berada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala, berada di dalam rahmah, di dalam maghfirah, keampunan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, muslimin dan muslimat, tidak lambat untuk saya mengatakan selamat hari raya Aidil Adha kepada semua, walaupun dah habis kan, ada buat korban tahun ni. Alhamdulillah ya, selamat berkorban, selamat menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengorbankan jiwa, raga, hati nurani, fizikal, mental untuk Allah Subhanahu wa taala, sesuai mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak lain dan tidak bukan Allah menciptakan jin dan manusia itu, kita semua ini, untuk kecualilah illa liya'budun, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk senantiasa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, untuk kita bersama-sama membuat amar ma'ruf dan mencegah kemungkaran, sesuai mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman." Fil kitab hadis arba'in Imam An-Nawawi. Muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada hari yang penuh barakah
dalam bulan yang penuh barakah ini, sama-sama untuk kita mendalami akan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuju ke rumah Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang daripada tadi sebelum maghrib tadi dia berniat untuk mengikuti solat fardu berjemaah, untuk mengikuti kelas ta'lim kita pada malam yang penuh barakah ini, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan yarji'u talibul ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Barang siapa yang keluar daripada rumah dia tadi untuk pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala dengan niat untuk solat, dengan niat untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, untuk niat mencari akan keberkatan Allah Subhanahu wa taala, keridaan Allah Subhanahu wa taala, mereka itu wa huwa fi sabilillah, mereka berada di jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampai bila tuan-tuan? Sampai bila kita berada di jalan Allah ini? Sampai hatta yarji', sampai kita pulang sekejap lagi kan, habis kuliah ni kita sambung solat fardu isya berjemaah, kemudian kita keluar daripada surah Al-Muttaqin ini, kemudian kita pulang ke rumah, pahala kita dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala fi sabilillah insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya, orang-orang yang berada dalam majlis ilmu pada hari ini, mereka di bawah naungan Allah, di bawah para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala yang mendoakan akan maghfirah, yang mendoakan akan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, insya-Allah semoga kita pada hari ini dalam surau yang penuh barakah ini mendapat pengampunan maghfirah Allah Subhanahu wa taala Bismillah yang dihormati sekalian, insya-Allah kita sama-sama memulakan kuliah maghrib kita dalam kitab Penawar Bagi Hati. Ya, kalau ubat penawarnya, kalau demam penawarnya ubat. Kalau kita pening kepala, cari paracetamol ataupun cari ibuprofen. Betul kalau ada doktor sini saya minta maaf, pronunciation mungkin salah. Ibuprofen. Sebab selalu beli budak-budak demam kat madrasah. Ibuprofen, betul kalau pergi farmasi cari ibuprofen. Bukan cari ibu kita, cari ibuprofen. Ubat saya semua. Nah kan, kalau kita batuk-batuk cari apa? Ubat batuk? Shertok. Apa tu? Cat kelapa laut Afrika. Cat kelapa laut Afrika. Kalau kita batuk cari cat kelapa laut Afrika, cari apa? Cari ubat lah kan. Kalau kita sakit kaki, luka di kaki kan, cari krim. Cari krim dan sebagainya. Kalau gatal-gatal cari sirobik. Adalah ubat tu. Saya tak tahu namanya apa kan. Tapi kalau ubat jiwa, ya musliman, kalau ubat jiwa kita nak cari siapa? Cari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Hati-hati, hanya kita mengingati Allah, jiwa kita akan menjadi tenang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ala bi zikrillah, ala tidak lain dan tidak bukan bi dengan zikrullah. Zikrullah ni apa? Ingat Allah. Waktu kita pergi bekerja, kita ingat Allah. Kita cari rezeki untuk keluarga kita, kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Keluar daripada rumah, bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis samaa wa huwa samiun alim. Anak kita nak pergi sekolah, bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis samaa wa huwa samiun alim. Dengan nama Allah tidak ada mudarat yang boleh berlaku kepada kita, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Doa untuk anak-anak kita pergi ke sekolah kan, lagi-lagi musim PKP Covid ni kan, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi, kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati, ubat untuk hati apa? Bizikrillah. Dengan mengingati Allah itu, jiwa-jiwanya akan menjadi tenang.
tatma'innul qulub. Mutmainnah, jiwa kita menjadi tenang di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan penawar bagi hati. Ya, kita berbincang, kita bermuzakarah, penawar bagi hati itu apa dia, insya-Allah kita akan bahaskan sama-sama untuk kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala ini, insya-Allah. Jadi dalam kitab yang dikarang oleh Abdul Qadir bin Abdul Thalib Al-Mandili ini menerangkan kepada kita, ini terjemahan lengkap daripada kitab bahasa Arab dan bahasa Jawi. Dan ada lagi satu kitab, kalau tuan-tuan cari kat kedai buku, namanya Penawar Hati saja. Dia tak ada bagi dah, dia bagi terus hati dia, kan? Dia tak ada bagi, dia penawar hati. Tapi itu mukhtasar, itu ringkasan, terjemahan, tidak sesuai untuk kita buat murajaah. Ya, hanya untuk cari poin yang ringkas boleh, kan? Tapi untuk mencari kitab yang satu dia tebal, kan? Dia tebal. Orang Perak panggil tebal, orang Melaka panggil tebal. Dia tebal sikit. Kan? Kalau orang Kedah panggil apa? Tebal. Tebal. Dia tebal, kan? Dia tebal lah buku ni, kan? InsyaAllah setahun mungkin habis kot. Tak sampai setahun, insyaAllah lah kita bahaskan, insyaAllah. Muslimin rahimakumullah. Muka surat yang ke-9, pendahuluan, introduction. Ketahuilah olehmu bahawasanya ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati, kan? Semua ilmu ni, semua amalan kita ni dikira Allah Subhanahu wa taala dengan hati. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadis al-awwal fil kitab, hadis 40 Imam An-Nawawi. Hadis yang pertama disebutkan innamal a'malu binniyat. Setiap perbuatan kita, percakapan kita, perbuatan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala dikira berdasarkan dengan niat kita. Kita datang ke surau ini, surau yang barakah, yang penuh dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala ini, dengan niat, ya Allah, aku habis kerja pukul 5 tadi office hour. Aku balik rehat, aku pergi makan bersama keluarga aku, kemudian pukul 6 aku balik, 6.30 rehat, pukul 7 mandi, 7.30 nak pergi ke surau. Dikira pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana jalan kaki daripada rumahnya melangkah ke surau, satu langkah dikira pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk mengurangkan, menghapuskan dosa-dosa dia yang kecil di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudahkan kita nak mendapat maghfirah Allah Subhanahu wa taala, kan? Mudah kita untuk mendapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Mudah untuk kita mencari keberkatan fid dunya wal akhirah dengan mencari majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala, dengan mengimarahkan surau yang penuh barakah ini, dengan mengimarahkan, kita menaikkan semangat roh kita berjemaah, kita mendengar kuliah, kita mengimarahkan surau ini, ya, supaya dengan itu mendapat pengampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesar diri. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Inilah di antara sifat hati kita, ada dua. Ya, ada dua. Pertama, sifat hati kita ada mahmudah, ada mazmumah. Mahmudah, ada nama Mahmud dekat sini. Pakcik Mahmud ada? Tak datang. Pakcik Muhammadiyah ada? Tak datang. Muhammadiyah pula, kan? Mazmumah ada? Jangan letak nama mazmumah, sifat terkeji tu, kan? Na'udzubillah. Sifat hati kita ada dua, kan? Pertama, mahmudah tu apa? Sabar, sentiasa solat, apa lagi yang dipuji, merendah diri, kan? Sentiasa bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala, sentiasa berzikrullah, sentiasa ingat Allah, pergi cari rezeki niat kerana Allah, pergi makan niat kerana Allah. Sebab makan sebab apa? Sebab kita lapar.
Bila kita lapar, kita boleh beribadah. Bila kita nak tidur, kita niat beribadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita mencari tenaga, energi kita untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Sebaliknya, sifat yang dicela seperti sifat dengki dan membesar diri, kan, itu sifat-sifat mazmumah, kan. Hendaklah kita jauh, muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sentiasa kita menjauhi akan sifat-sifat mazmumah ini. Dan ada pun faedah menyampaikan ia kepada mengosongkan hati daripada yang lain, hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa, tuan-tuan muslimin yang dihormati Allah Subhanahu Wa Taala? Kita mengosongkan hati kita hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bekerja kerana lillahi ta'ala, kita makan lillahi ta'ala, kita bawa kereta, sambil bawa kereta dengar zikrullah, kan. Bawa kereta dengar lagu juga, dengar rock kapak juga, kan. Tapi jangan lupa pasang Quran, pasang MP3. Ni asyik dengar lagu Dari Sinar Mata, asyik lagu Pada Syurga di Wajahmu, kan. Apa lagi, macam-macam, kan. Tika begini, macam-macam, kan. Habis bilanya nak alif lam mim, bilanya nak yasin, bilanya nak qad sami'allahu qawlan lati, bilanya nak amma tasaalun. Kan, kita sambil-sambil dengar tu, dengarlah Quran juga, kan, dengar MP3 juga, bawa kereta pun dapat pahala ya ustaz. Dapat. Balik kampung dan 5 jam, 6 jam, balik Perak, balik Kedah, balik Kedah bahaya sekarang ni, ada kluster nasi vanggir, nasi vanggir, insya-Allah. Tapi alhamdulillah, kan tak ada sini, insya-Allah, nasi vanggir tu nasi kandar, nasi kandar, bukan nasi kandar, dia nasi vanggir. Vanggir tu apa? Nasi dia campur-campur, dah campur-campur lah, kan. Kemudian, kan, balik ke Perak, balik ke Selangor, dari Melaka 3 jam 4 jam. Boleh tak dapat pahala? Dapat pahala dengan niat untuk ziarah ahli keluarga kita, dengan niat untuk menghubungkan tali persaudaraan sesama Islam kita. Sambil bawa kereta, kita baca la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ikut ramai-ramai, anak-anak bini kita semua ikut zikrullah, kan. Rasa tak mengantuk pula bawa kereta, kan. Kadang-kadang si suami kan nak dengar rock kapak, si isteri kan nak dengar 7 hari, nak tengok cerita 7 hari mencintaimu, kan. Hari ni dah episod ke-19, 21, kan. Saya ikut malam lagi balik kuliah nak tengok kat YouTube. Tengok kat YouTube, kan. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, itulah sifat hati kita. Kita kosongkan hati kita daripada yang lain, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, sambung, Rabbil alamin. Itu doa waktu bila kita baca ketika angkat wuduk, doa mengangkat wuduk. B, ketika habis solat. C, ketika nak tidur. D, ketika nak makan. E, tak ada kaitan di atas. Jawapannya apa? Muslimat dulu. Jawapannya ketika nak solat. Waktu bila baca doa itu? Doa kunut, doa iftitah, pembuka doa ketika nak solat. Iftitah, fatahah, fathun, buka solat, kan. Inna salati, sesungguhnya solatku, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillah Rabbil alamin. Allahu akbar. Bagaimana hidup kita untuk mencari keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala?
lillahi rabbil alamin. Datang kuliah lillahi rabbil alamin. Balik kampung lillahi rabbil alamin. Pergi jalan boleh pergi jalan, pergi shopping, pergi jalan lillahi rabbil alamin. Sebab nak mencari nafkah untuk anak keluarga dan sebagainya. Nak jalan untuk hubungkan silaturahmi sesama saudara Islam. Lillahi rabbil alamin. Nak makan sebab kita lapar. Bila lapar nanti nak solat tak ada tenaga, nak qiyamul lail, nak tahajud tak ada tenaga, kita tidur, kita makan dulu. Kan? Kita makan. Kita makan bagi janganlah kenyang sangat. Sekadar boleh menampung kelaparan, kekenyangan itu, kita solatlah macam biasa. Kan? Kita nak tidur sebab kita nak qiyamul lail melangkang, kita tidur dulu. Kan? Kita besok kita nak bekerja, nak cari tenaga, kita tidur malam ini lillahi rabbil alamin. Bismikallahumma ahya wa amut. Doa apa? Doa nak tidur. Dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Nampak tak Allah aturkan doa untuk kita? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Bismillah wa ala barakatillah walhamdulillahi rabbil alamin. Doa makan kan? Tambah dengan kita selalu baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Tambah selepas itu bismillah wa ala barakatillah, dengan nama Allah berikanlah keberkatan, ala barakatillah, ke atas rezeki kami dengan berkat-Mu ya Allah. Kan kita doa kan, naik kenderaan, subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibu. Semua diajar doa untuk apa? Yang kedua tadi, mengosongkan hati kita daripada yang lain, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya, faham ya muslimin dan muslimat yang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Dan ada pun hantarannya maka iaitu hati manusia daripada pihak kelakuan yang datang kepadanya. Yang keempat, dan ada pun hukumnya fardu ain atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur. Hukum menuntut ilmu kan, wajib. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Kan? Menuntut ilmu itu faridah, wajib, menjadi tuntutan kepada setiap orang yang bergelar muslim. Kan? Hari ini saya nampak ramai anak-anak muda kan, alhamdulillah kan, ada abang kan, ada adik anak di sana, alhamdulillah, ada anak di sana, alhamdulillah. Kan? Kita bawa satu keluarga kita untuk mendengar ilmu Allah Subhanahu wa taala, bukan setakat di dalam kelas saja, tapi di surau ini boleh menjadi satu platform, satu destinasi untuk kita mencari keampunan Allah Subhanahu wa taala. Datang ke surau sejuk, aircon, sejuk, selesa semayang kan, kapet lembut, terbenam kan. Kita nak solat, nak sujud kan, solat tempat wuduk cantik, aircon sejuk, nak apa lagi? Dekat rumah kita pun kadang-kadang tak sejuk macam ni kan. Datang surau ramai-ramai, ada makan ya. Ada tak ada tak ada, aduh tak ada makan abang. Tak ada makan, ada makan insya-Allah ada. Sekejap lagi muslimat pergi ambil makanan, nasi lemak ayam tu ada. Ada makan kan, makan lagi. Nampak surau kita hari ini dihiasi dengan pelbagai aktiviti dan program kan. Apa nak lagi? Kita rehat kan. Sambil kita rehat diri kita, minda kita muslimin dan muslimat. Nampak macam ni, nampak Dr. Azman, Datuk apa ni, siapa ni? Azizan, Dr. Azizan Osman kan? Nampak fikir kan. Nak kaya, kan kat radio hari ni kan main saham kan. Nak kaya, tapi kita nak kaya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tanamkan dalam diri kita ilmu-ilmu yang mendekatkan taqarrub ila Allah taala, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'rifatullah kan, awal ilmu itu, awal agama itu ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak yang dikasihi sekalian, yang seterusnya, dan ada pun namanya itu ilmu tasawuf, iaitu maksud
Tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir, kan? Membersihkan anggota yang zahir. Zahir itu apa tuan-tuan? Yang kita nampak dengan mata kasar kita, kan? Anggota yang zahir. Membersihkan anggota yang zahir. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan buka kitab fiqh, perkara pertama, bab pertama ilmu umum, kitab fiqh juga yang lain-lain, bab pertama bab apa? Taharah. Ada masjid nama Taharah kat sini? Ada nama masjid Taharah? Tak ada. Tak datang. Minggu depan sudah datang. Masjid Taharah. Anak dia ada? Tak ada, kan? Taharah. Taharah ni apa? Taharah suci, bersih. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Inna, sesungguhnya Allah yuhibbu, suka, sayang, mengasihi, yuhibbul tawwabin, orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah suka kepada, yuhibbu ni suka, sayang, kasih. Kalau bahasa Inggeris love, L-O-V-E, love. Love tu sayang, cinta kamu. Tapi yuhibbu ni, ahabbu, mahabbah Allah ni, dia lebih tinggi daripada love ni, kan? Kan? Dia lebih tinggi daripada love. Allah sayang, suka kepada orang-orang yang kedua, golongan kedua, mutatahhirin, orang yang suka membersihkan diri dia daripada apa? Daripada sifat terkeji, luaran, dalaman, zahir, batin, fizikal, mental, dibersihkan segalanya. Itulah yang dinamakan ilmu tasawuf, membersihkan segala anggota yang zahir. Sekejap lagi kita bincangkan apakah step anggota zahir yang itu. Daripada segala perbuatan yang keji, supaya ia dapat menyampaikan kepada, membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, ya, ilmu tasawuf satu ilmu yang memperbincangkan, yang discuss tentang ilmu hati, soal hati kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hati kan kita tak nampak, kan? Tak nampak. Sebab itu muslimin dan muslimat, ada satu doa yang diajar. Doa apa? Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Doa apa? Wahai Allah, Rabb yang muqallibal qulub, yang membolak-balikkan, yang sentiasa mengubah, merubah, yang sentiasa kejap kat sini, kejap kat sini, kejap nak pergi sembahyang dekat surah Muttaqin, kejap tak nak pergi surah Muttaqin, kejap nak follow kuliah Muttaqin, kejap tak nak. Itu hati, kan? Hati kita berubah-ubah, kan? Pergi shopping, nak beli seluar ni, nak beli seluar tu, tak jadilah. Lalas tengok je, kan? Window shopping. Pin nama dia window shopping. Tengok dekat tingkap, tengok, pegang ni, pegang sana, sekali tak beli. Kan? Itu hati kita, muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, ya. Ya muqallibal qulub, wahai Allah, Rabb yang membolak-balikkan hati. Tsabbit qulubana, kau tetapkanlah hati kami ya Allah, ala dinika, di atas jalan agama engkau ya Allah. Sentiasa kita berdoa. Waktu bila mustajabnya doa? Ketika sujud terakhir, ketika azan iqamat, kan ada tengah ni ada masa kan solat sunat tu, waktu mustajab untuk kita berdoa. Apalagi waktu sepertiga malam, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Muzammil juzuk yang ke-28. Allah suruh kita, wahai orang-orang yang, ya ayat mudaththir pun sama, wahai orang-orang yang berselimut, kum fa'anzir, kum, bangun. Allah suruh kita bangun sepertiga malam. Untuk apa? Tengok bola Manchester lawan Chelsea? Bukan. Ada peminat MU ada Liverpool lawan Chelsea. Wah, Liverpool menang tahun ni, baru sekali menang. MU dah 20 lebih menang.
Kan? Saya penyokong MU dia. Saya penyokong MU. Kan? Kita kan bangun sepertiga malam. Kenapa muslimin dan muslimat? Kalau kita tengok stadium ramai. Kan? Sebab kan waktu malam kita sanggup berjaga. Saya ingat lagi tahun bila Ramadan pada World Cup. Ingat lagi tak? Bila tu? Tahun 2000 ingat. Tahun 2012 Ramadan World Cup. Oi, tak tidur oi. Nak sahur tengok bola lagi. Nampak tak? Kan? Kita sanggup berjaga untuk nak tengok bola. Saya pun tengok juga. Terjebak sekali kan. Tapi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mana mungkin atau apatah lagi bagaimana kita nak mementingkan ukhrawi daripada duniawi. Kan? Kalau kita nak ukhrawi, nak duniawi, kan? Kita fikirkanlah bagaimana. Kan? Kita sanggup membangun awal pagi untuk tengok bola, tapi kita berkira-kira dengan Allah Subhanahu wa taala untuk bangun tahajud pada waktu malam. Kita sanggup membuat pembaziran beli macam-macam, tetapi kita berkira-kira untuk wa'anfiqu fi sabilillah, untuk berinfak, untuk kita bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita sanggup membeli macam-macam, tetapi kita berkira-kira untuk bermujahadah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Nabi kata apa? Ma naqasa malun 'abdin min sadaqah. Tidak akan kurang hatta sedikit sebesar zarah sekalipun kita bersedekah, harta kita berkurang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Tetapi tak nampak kan? Tak nampak kan pahala Allah? Itulah hati kita muslimin dan muslim yang dihormati sekalian. Kita tak nampak dalam kita. Yang kita nampak luaran. Kita pergi jalan, kita makan mahal-mahal contohnya, tapi kita lupa ada fuqara wal masakin, ada orang yatim, ada anak yang susah, ada anak yatim dan sebagainya. Kan? Kita sanggup berbelanja besar, tetapi kita lupa untuk wa anfiqu fi sabilillah, ataupun untuk kita mengeluarkan zakat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita sanggup membeli macam-macam, tapi kita tak nampak sebenarnya muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Itulah yang dinamakan ilmu tasawuf, yang mana ilmu yang membicarakan soal hati, membersihkan segala anggota yang zahir yang kita nampak, mata, telinga, mulut, tangan, kaki yang kita nampak. Itu yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat di padang mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu ada 7. Wahid, itsnaini, thalasa, arba'a, khamsa, sitta, sab'a. Sab'a. 7 anggota yang zahir itu yang kita perlu tahu. Yang pertama mata, ainun. Ada nama ainun tak dekat sini? Ada makcik Ainun ada? Mana? Oh, makcik mata nama dia. Ainun tu mata. Cantik mata makcik Ainun. Kan? Mata Ainun, Aini, Ainun, Aini. Mata kan? Oh, Ainun mata. Kemudian telinga uzunun. Ada nama uzunun kat sini. Oh, jangan tak nama uzunun, telinga panggil nanti. Kan? Kemudian lidah, perut, farash ni kemaluan lah, ya. 2 tangan kita dan 2 kaki kita, yadain dengan rijlain, dengan kaki, 2 kaki kita, kan. Ini 7 yang akan kita memperbahaskan, yang akan kita membincangkan dalam insya-Allah, ya, selepas ini. Mata. Kenapa mata? Banyak ke dosa mata kita, tuan-tuan? Banyak ke ainun kita? Ainun, makcik Ainun kan? Kan? Apa? Ada ke dosa mata ni? Ada. Ada ke pahala mata? Ada. Ada ke dosa telinga? Ada. Ada tak dosa pahala telinga? Banyak ada. Ada tak pahala untuk lidah? Ada. Lihatlah. Unzur
maza, apa-apa yang ada fis sama, di langit Allah Subhanahu wa taala, bulan, bintang, matahari, apa lagi? Tak bintang, meteor. Allah suruh kita lihat dan Allah suruh kita kaji. Ya, afala yatadabbarunal Quran, tidakkah kalian mengkaji, mentadabbur Al-Quran itu? Kemudian maza fis samawati wa ma fil ard, dan apa-apa yang ada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Ada apa? Ada pokok, ada binatang, ada manusia, ada ciptaan Allah, ada macam-macam. Ada petroleum, kan? Oh, orang yang kerja petroleum ada tak kat sini? Tahu tak ada satu dalil Al-Quran? Oh, ini saya belajar dengan guru saya. Satu dalil Al-Quran dalam surah Yasin. Saya lupa ayat dia, Allahu Akbar. Ada satu dua ayat yang terakhir saya yang ada, tidakkah engkau menyalakan bahan bakar bawah tanah bumi itu hasil campuran tulang belulang dan daun-daun, lalu kamu bakar daripadanya? Itu petroleum, kan? Belajar sains, kan? Pertembungan, percampuran fosil-fosil dinosaur dulu dengan bahan akhdari narun faiza antum minhu tuqidun. Itu ayat dia. Apa ayat saya lupa. Akhdari nar itu tumbuh-tumbuhan hijau. Akhdari narun faiza antum minhu tuqidun, dan engkau menyalakan api daripadanya. Nampak tak? Itu petroleum yang kita pakai setiap hari itu, kan? Minyak tu hasil daripada tulang belulang campur dengan dinosaur zaman dulu, saya tak tahulah, campur dengan akhdar warna hijau, daun-daun, tulang pokok dan sebagainya, tersemat di bawah bumi, lalu kita korek, nyalakan api daripada, apa maksudnya? Bahan bakar minyak petroleum yang kita pakai setiap hari. Itu rupanya Allah dah sebut 1441 Hijri dulu. Allahu Akbar. Ya. Kemudian telinga ni ada dosa tak? Ada pahala tak? Ada. Telinga, kita dengar ayat Allah Subhanahu wa taala, kita sentiasa mendengar ayat Allah Subhanahu wa taala. Surah apa yang Allah kata tu? Apabila dibacakan ayat Quran kepada kamu, hendaklah kamu diam dan kamu hormat. Surah Al-Anfal. Saya bawa pelajar saya, takut saya lupa. Kan kita dah besar ni, banyak ayat dah lupa. Budak-budak. Surah Al-Anfal ayat yang ayat yang ketiga. Nanti tuan-tuan balik, tuan-tuan tengok. Apabila dibacakan kepada kamu ayat Al-Quran, maka hendaklah kamu diam dan kamu dengar, hayati. Fazadatsum imana, sebab bertambahnya iman kita dengar Al-Quran, tuan-tuan. Kan? Kita dengar Al-Quran saja, kita dah dapat tambah iman kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Senang tak nak dapat pahala? Senang sangat-sangat. Senang sangat-sangat. Apakah dosa telinga? Kita dengar benda yang bukan-bukan, yang benda lara, benda sia-sia, kita dengar. Apalah macam-macam. Sekarang viral banyak, kan? Kan? TikTok, tuk-tuk, macam-macam. TikTok, kan? TikTok, kan? Adik-adik, jangan main TikTok lah. Jangan main TikTok. Kan? Siapa nama artis tu dah kena condemn. Anak dia Aisyah main TikTok, kan? Siapa nama tu? Siapa nama artis tu? Allah, dah lupa lah. Saya ingat nama sahabat je. Allah. Kan? Siapa? Cekta. Anak dia Aisyah, kan? Kena condemn dengan netizen. Allahu Akbar. Kan? Jadi muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, lidah, lagilah banyak dosa kita. Mengumpat, menfitnah, kita cakap benda yang buruk-buruk dan sebagainya. Perut, ada tak dosa perut? Ada. Makan berlebih-lebihan. Kemudian apa lagi? Ada tak pahala perut? Ada. Kan? Kita makan, kita lapar, kan? Kita nak beribadah, kita kena makan sikit-sikit. Faraj, kemaluan, ada tak dosa faraj? Allahu Akbar. Ini yang kita nak perlu tekankan. Banyak kes-kes, kalau tuan-tuan mengkaji suasana zaman hari ini, kes-kes zina, Allah wa na'uzubillah,
Ya, ini yang dikatakan dosa farash, kemaluan kita. Allahu Akbar. Yang lelaki ada tak dosa? Ada. Nanti kita bincangkan. Kan? Zina, anak yang tak nak sebutlah, kan? Sensitif kan? Sebab apa? Sebab inilah dosa-dosa yang kita lakukan hampir setiap hari. Kadang-kadang kita tidak sedar, muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian. Kan? Ramai orang hari ini pakai mask sebab kita takut dengan COVID, tapi kita lupa pakai tudung sebab itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita takut kena denda 1,000 di sisi manusia, tapi kita tak takut azab Allah, inna azabi lasyadid, membuka aurat di sisi manusia. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, itulah di antara dosa-dosa yang kita kadang-kadang tidak sedar. Kadang-kadang kita ingat benda tu kan, pada kita benda kecil, tapi pada sisi agama Allah, sisi syariat Allah Subhanahu wa taala, syariatul Islamiyah, benda itu amat besar ditekankan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dosa dua tangan, ada tangan kita mencuri. Kan, mencuri slipper orang sekejap lagi. Dia keluar, dia hilang slipper, dia tak ada, dia curi slipper. Oi, slipper abang ni cantik ah. Oh, Diadora, slipper Supreme ah. Aku slipper dah koyak rabak ni, dah berlubang tengah-tengah ni. Aku nak curi slipper makcik Ainun kejap lagi. Slipper nak curi slipper makcik Ainun kejap lagi. Kan? Ni slipper dia cantik. Oh, sandal kasut dia cantik kan? Pergi sembahyang Jumaat. Kan? Selalu kena kan muslimin kan? Muslimat selalu kena tak solat Jumaat? Tak ada solat Jumaat kan? Muslimin hilang slipper kan? Allah, kadang-kadang jangan merungut. Saya pun pernah 2-3 kali hilang slipper. Itu Allah nak ampunkan dosa kita. Kita redha. Mungkin orang tu tak ada slipper, dia curi slipper kita kan? Kita belilah slipper baru kan? Belilah slipper baru kan? Kemudian dosa dua kaki ada. Apakah dosa kaki? Pergi ke tempat maksiat kan? Pergi ke tempat yang tidak elok, pergi ke tempat yang maksiat, pergi tempat-tempat yang haram dan sebagainya. Ada tak pahala bagi dua kaki? Ada. Pergi ke surau kan? Pergi ke masjid Allah, kan? Pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala kan? Kita pergi ke majlis-majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala, kita pergi ke rumah Allah, kita pergi ke rumah kita pergi ke majlis-majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala, dapat pahala. Selangkah kita melangkah ke rumah Allah, satu pahala Allah bagi pada kita, satu dosa Allah ampunkan dosa. Allahu Akbar. Begitu besar dia nak mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah engkau ingat di dalam hati engkau bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberi nikmat kepada dikau dengan beberapa nikmat yang besar. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Berapa kali Allah ulang dalam suratul Rahman? Saya tanya tuan-tuan, berapa kali Allah ulang ayat yang sama dalam suratul Rahman? 30 kali Allah ulang. Betul 30. Kalau salah maafkan saya. 30 kali 30 kali Allah ulang. Sebab apa? Nikmat mana yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kamu yang telah kita dustakan, tukadziban, kazab, yang telah kita dustakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini yang diperbahaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah memberi engkau nikmat yang besar. Allah beri nikmat, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah kata apa muslimin dan muslimat? La in syakartum, kalau engkau bersyukur, la azidannakum, zada, fa'il zada, tambah. Allah akan tambah nikmat kamu. Wala in kafartum, dan kalau engkau tidak bersyukur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab Allah itu amat pedih, amat berat. Sesaan Allah Subhanahu, berat, syadid ni besar, berat ya Allah, takutnya azab Allah. Inna azabi
lasyadid, kan? Sesungguhnya azab Allah itu, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dihormati semua, sesungguhnya azab Allah itu amat berat siksaannya. Allahu Akbar. Sebab itu muslimin dan muslimat ada zakat, kan? Sebab itu muslimin dan muslimat ada sedekah, ada infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita membantu saudara mara kita yang susah, kita bantu jiran kita tak ada makan hari ini, kita beri dia makan. Jiran kita hari ini dia susah, kita bantu jiran kita susah. Kita bantu saudara mara kita yang susah, kita bantu saudara kita yang susah. Kan? Lebih-lebih lagi kepada kedua orang tua kita muslimin dan muslimat. Kan? Ayyul amalu ahabbu ila Allah taala. Para sahabat tanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ayyul amal, apakah kau berikan kepadaku ya Rasulullah, amalan ahabbu ila Allah ta'ala, yang paling ahabbu ni suka, paling cinta, ahabbu ila Allah ta'ala, yang paling dicintai, disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala, Nabi kata ada 3. Qala ayat amal habbu ila Allah taala, qala al jihadu fi sabilillah. Pertama wabirru walidain, berbakti kepada orang tuamu. Allahu Akbar. Nak dapat syurga, nak dapat pahala Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, anak-anak yang dirahmati Allah, berbakti kepada kedua orang tua kita. Selagi mana mereka masih hidup, kita pergilah ziarah mereka, kita bantu mereka waktu mereka susah. Doa dia apa? Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbawna shighara. Yang masih itu yang telah meninggal dunia, kan? Yang masih hidup pergi ziarah, berkhidmat untuk orang tua kita muslimin dan muslimat. 9 bulan 10 hari kaum ibu melahirkan kita, ya, yang bertarung nyawa, berperang dunia akhirat, mendapat syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Syahid dunia Allah berikan kepada mereka kaum ibu. Besarkan ganjaran ibu. Allahu Akbar. Al-amalu ahabbu ila Allah taala as-salatu ala waqtiha. Yang kedua, solat di awal waktu. As-salatu ala waqtiha, solat di awal waktu. Jangan tangguh-tangguh, jangan excuse. Kan? Jangan excuse. Orang azan, muazzin azan, Bilal azan, terus kita bersegera menuju ke rumah Allah. Hayya 'ala shalah, mari kita solat. Hayya 'alal falah. Sebab itu tuan-tuan, nak berjaya ni Allah dah kata dalam azan. Nak berjaya Allah suruh kita sembahyang, kan? Hayya 'ala shalah dulu, baru hayya 'alal falah. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Suratul Mu'minun. Tuan-tuan buka suratul Mu'minun ayat 1 sampai ayat 10. 10 ciri orang-orang yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang solatnya khusyuk, kan? Yang solat di awal waktu, yang menjaga. Wallazina hum li furujihim hafizun. Orang-orang yang menjaga kemaluan-kemaluannya daripada membuat sebarang maksiat, zina dan sebagainya. Allah sebut dalam suratul Mu'minun ayat 1 sampai ayat 10. Balik nanti tuan-tuan buka Al-Quran, buka terjemahan. Nak berjaya, anak-anak kita nak berjaya, tuan-tuan, kaum ibu, kaum bapa, anak kita nak berjaya, amalkan ayat 1 sampai ayat 10 suratul Mu'minun. Ciri-ciri orang yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita berusaha, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemudian Allah memberikan kepada kita nikmat yang besar dan segala anggota engkau yang wajib engkau memeliharanya dan mensyukurkannya. Allahu Akbar. Dapat rezeki banyak bulan ni, bos bagi gaji banyak. Nah, ini gaji engkau tambah plus allowance kau 1 bulan gaji. Allah, gaji sebulan 4,000, Allah bagi rezeki allowance tambah 4,000, bonus gaji 4,000, 8,000 sebulan, tuan-tuan. Sebab apa Allah bagi? Sebab Allah, asbabnya kita ni Allah beri kepada kita untuk Allah nak beri pahala kepada kita untuk kita bersedekah pada orang lain. Allahu Akbar. Dalam ayat Quran Allah kata apa? Dalam rezeki kita ada rezeki untuk
orang lain, kan? Sebab itu Allah bagi kita gaji besar supaya kita dapat bantu keluarga kita, jiran tetangga kita, saudara mara kita yang al-fuqara wal masakin, orang-orang fakir dan orang-orang miskin. Untuk kita sama-sama kita bantu meringankan. Kerana tak Sayyidina Uthman bin Affan, kerana tak Sayyidatina Khadijah, kerana tak macam-macam sahabat Nabi yang mewakafkan, yang menginfakkan hartanya. Sayyidina Uthman membeli telaga daripada kaum Yahudi untuk diberi minum kepada orang-orang Islam. Allahu Akbar. Kan? Janganlah menjadi seperti Fir'aun yang dikatakan jadi Fir'aun dan Qarun. Sebab itu namanya lekat sampai sekarang, harta Qarun. Harta Qarun tu nama Qarun. Harta Qarun bawah tanah, harta dia yang ditimbus oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dibenamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Ya, dapat rezeki banyak, Allah suruh kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang Allah tak bagi kita rezeki banyak, tapi anak kita pandai. Kadang-kadang Allah tak bagi kita rezeki banyak, tapi waktu bermusafir Allah selamatkan kita daripada aksiden. Itu pun rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada orang yang berniaga, kadang-kadang Allah tak bagi kita rezeki yang banyak, tapi kita cukup bulan itu untuk kita belanja untuk satu seisi rumah kita. Allahu Akbar. Ya, sebenarnya musuh yang dihormati sekalian, maka jika tiada memelihara engkau, akan dia nescaya jadi saksi semuanya atas engkau pada hari kiamat, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, al-yawma nakhtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Surah Yasin ayat 65. Pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala mencapkan segala mulut mereka itu. Artinya Allah kunci mulut kita daripada kita bercakap, berkata-kata. Allah Subhanahu wa taala oleh segala tangan mereka itu akan berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mensaksikan segala kaki kita menjadi saksi di sisi Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar nanti dengan barang yang ada mereka itu mengusir akan dia di dalam dunia. Allahu Akbar. Di hari akhirat nanti Allah kunci mulut kita, tuan-tuan. Siapa yang bercakap? Tangan kita bercakap, kaki kita bercakap, menjadi saksi sebenarnya. Ya Allah, dulu tuan aku pergi ke tempat maksiat, maka kau hukumlah tuan aku. Allah wa na'uzubillah. Tangan kita bercakap, ya Allah, dulu dekat dunia tuan aku pernah mencuri duit surau mutakin. Contohnya duit tabung surau, duit macam-macam. Ya Allah, dulu tuan aku pernah merompak dan sebagainya. Allahu Akbar. Maka kau hukumlah tuan ini, ya Allah. Allahu Akbar. Maka tiap-tiap anggota bertutur dengan kejahatan yang keluar daripadanya, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma kuntum tastabiruna an yashhada 'alaikum samukum wala absarukum wala juludukum. Maka Allah Subhanahu wa taala, dan tiada ada kamu dahulu di dalam dunia bersembunyi pada ketika mengerjakan kejahatan daripada mengsaksikan atas kamu oleh segala telinga kamu jadi saksi, muslimin dan muslimat, segala mata kamu pun jadi saksi, dan kulit kamu menjadi saksi. Allahu Akbar. Suratul Fussilat ayat yang ke-22. Muslimin dan muslimat yang dihormati Allah Subhanahu wa taala, itulah di antara muqaddimah, introduction, muqaddimah tentang kitab terjemahan bagi hati, yang menjadi pedoman, yang menjadi panduan, yang menjadi guidance kita, penjaga kita, bagaimana hendak pelihara hati kita, bagaimana kita nak menjauhi, to avoid, bagaimana kita nak menjauhi segala sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang terkeji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, begitulah introduction kitab terjemahan penawar bagi hati. Insya-Allah sama-sama untuk kita memperbahaskan kitab yang pertama, fasal yang pertama, pada menyatakan segala anggota yang 7 pada minggu yang akan datang. Kena teruskan sampai pukul 12.
Sampai pukul 12 besok kerja kan, besok kerja habis ngantuk dan sebagainya. InsyaAllah cukup sekadar itu saja. Walaupun sedikit kita dapat, kita amalkan. Ulama Nabi kata apa? Al-ilmu bila amalin kasyajaratin bila thamarin. Ilmu walaupun sedikit tak ada amal, seperti pokok yang kita tanam tapi tak ada buah. Tanam lalang kan? Tanam semak lah, sebab tak diamalkan ilmu yang sedikit. Muslimin dan muslimat Allah kan? Nabi kata apa? Talibul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu tuan-tuan daripada buayan hingga ke liang lahat. InsyaAllah semua mendapat barakah, mendapat maghfirah, mendapat keampunan, mendapat barakah daripada majlis yang penuh barakah ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunan kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat rezeki kepada kita yang berada dalam rumah ini, rumah Allah ini, dan berada di luar sana. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kedua ibu bapa kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memakbulkan kepada orang-orang yang sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga mereka yang sakit Allah Subhanahu wa taala memberi syifa, memberi penawar kepada mereka, dan semoga mereka yang berada dalam kesulitan Allah mempermudahkan urusan-urusan mereka. Rabbi yasir wa la tu'asir insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli hal. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli ni'mah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma dinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta عليهم من النبي والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربونا صغيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم wa ahlu. Walhamdulillahirabbil alamin. Yang baik datang pada Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon kemaafan jika terkasar bahasa, tersinggung kata. Insya-Allah wa ilal liqa wa ma'as salamah wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.